Assalamualaikum. Awal pagi, kami dibawa oleh pengusaha homestay ke jeti utama pulau. Sebelum itu, kami meminta beliau mendapatkan sebuah bot untuk lawatan mengelilingi pulau. Singgahan pertama kami ialah ke Bohok Perak atau Perak. Perjalanan dengan bot mengambil masa hampir 20 minit dari jeti. Bot bergerak sedikit perlahan kerana air yang agak singkat di beberapa tempat. Mendarat sahaja di pulau ini, kami melihat ada pantai belakang Naga atau Salamangkon yang semakin menutup kerana air laut pasang. Fenomena ini memang unik kerana pantai belakang Naga yang timbul ini menganjur panjang, katanya lebih dari 1 kilometer. Untuk makluman, pantai belakang Naga ini bukanlah pantai belakang Naga yang masyhur yang terletak di Tanjung Poh. Memang unik, pantai ini tampak dari kejauhan seperti seekor naga. Air laut yang pasang memberikan reaksi seolah seekor naga sedang berenang. Bohok Perak adalah sebuah pulau yang terjadi dari timbunan kulit siput mati di laut yang dihanyutkan ke sini. Ia pada anggaran kasarku berkeluasan lebih kurang 3 ekar. Bohok atau pulau ini jelas kelihatan dalam perjalanan pergi atau balik dari Cebilang ke Koh Sarai. Kelihatan dari kejauhan warna keputihan dan sebab itu digelar Bohok Perak. Bohok bermakna timbunan tanah atau siput dalam lorat utara. Hampir keseluruhan pulaunya ini terdiri dari cengkerang atau kulit siput, bukannya pasir, yang membentuk pulau dengan lapisan yang tebal. Hampir setengah jam juga kami di sini. Perlu bergerak untuk ke pulau lain pula. Kami menuju ke Bohok Putih atau Koh Kau. Pulau yang sejauh lebih kurang 2 km dari Bohok Perak. Dari kejauhan berbalam-balam berwarna keputihan, kadang-kadang bertukar kemerahan, bergantung kepada keadaan cuaca dan laut. Pulau ini boleh mencapai hampir 1 km panjang, bergantung kepada pasang surut air laut dan kelihatan melengkung seperti bulan sabit. Tiada pokok besar yang tumbuh di pulau ini, hanya ada pokok renik yang kecil dan rumput.
Pulau ini terbentuk dari kulit siput yang mati yang dihanyutkan dan tertimbun di sini sejak jutaan tahun. Yang uniknya, tiada sebutir pasir pun ada di sini. Kami Kekoh Yaratut Nui, Pulau Kembar Yaratut Yai, terletak bersebelahan, sejauh lebih kurang 600 meter atau 5 minit perjalanan bot. Di sini ada pantai batu lada yang jelas kemerahannya. Pantai sebelah barat yang menghadap Laut Andaman. Ia memanjang sejauh lebih dari 1 kilometer. Pulau ini sebenarnya bukanlah sebuah pulau pelancongan. Ia adalah pulau komuniti kecil. Terdapat kira-kira 40 hingga 50 orang yang tinggal di sini yang hidup dengan aman, tenang dan tenteram. Pulau yang mempunyai kemudahan asas seperti masjid, sekolah, jalan bersimen, bekalan air dan elektrik. Terdapat beberapa chalet di pulau ini. Namun pasca Covid sejak tahun 2020 menyebabkan tidak ada sambutan dari pelancong. Banyak yang rosak dan ditinggalkan begitu saja. Di hujung utara pulau, terdapat pantai yang dikenali sebagai Pantai Belakang Naga Merah. Ia tidaklah sepanjang Pantai Belakang Naga Merah di Koh Tanjung Uma. Pantai ini cuma menganjur panjang sejauh 50 ke 60 meter sahaja. Pulau ini pada anggaranku seluas 200 ekar. Di hujung pulau ini ada pencawang elektrik dan ada beberapa ladang kelapa sawit. Kebanyakan penduduknya adalah nelayan dan petani.
Pantai di sebelah timur pulau agak berselut dan dipenuhi tumbuhan bakau. Ini menjadikan kawasan sesuai untuk ikan dan hidupan laut lainnya seperti ketam yang dikatakan adalah antara yang terbaik di Thailand. Usai program jelajah pulau, kami bersarapan yang lewat dan berehat sambil bersiap barangan sebelum check out pada jam 1 petang.